Salam sejahtera, anda bersama saya Rizal Zulkarpati dan saya ingin mulakan dengan data-data uh, ini iaitu pada tahun 2020 kita ataupun Malaysia Healthcare Tourism uh, MHTC uh, Malaysia Healthcare Tourism uh, Travel Council uh, mensasarkan bahawa Malaysia akan menarik lebih 2 juta um, uh, pelancong kesihatan dari luar negara uh, dengan sumbangan sekitar 2 bilion dolar ataupun 2 bilion ringgit kepada ekonomi Malaysia dalam masa yang sama uh, penarikan ini akan memberikan uh, impak kepada ekonomi sebenarnya 8 bilion ringgit dan tentunya ini adalah angka yang besar. Melihat kepada bagaimana Malaysia telah menjadi antara destinasi dan juga destinasi yang diiktiraf sebagai uh, dengan penjagaan kesihatan yang baik oleh uh, Living Magazine untuk tahun 2015 ke tahun 2017 dan juga 2019 serta UK Medical Travel Journal destination of the year untuk medical tourism 2015 2017 tentunya ini potensi yang besar untuk kita menarik pelancong dari China. Jumlah pelancong dari China bukan sedikit jumlahnya dilihat terus meningkat untuk mereka yang mencari satu destinasi untuk penjagaan kesihatan. Namun saya ingin melihat kepada apakah yang kita boleh lakukan lagi untuk meningkatkan jumlah Uh, pelancong dari China yang disasarkan berada pada sekitar 2 uh, 800 uh, ribu uh, warga China yang akan mendapatkan penjagaan kesihatan di Malaysia menjelang tahun 2020 angka tersebut dikeluarkan oleh Tatum Anderson yang dipetik oleh MHTC uh, dan bersama kita untuk membincangkan berkenaan dengan perkara ini serta dengan ucapan Uh, ucap pertama uh, dari WCEF 2019. Kita bersama dengan yang berhormat Dr. Lee Buncai, Timbalan Menteri Kesihatan. Doktor, pertama sekali doktor, kita uh, letak ke tepi angka-angka tersebut dahulu. Hmm. Saya ingin bercakap tentang apa yang Doktor katakan dalam ucap tama Doktor berkenaan dengan uh, hubungan antara China dan juga Malaysia hmm. dilihat sebagai adik-beradik. Uh, dan juga ketika Kerajaan Pakatan Harapan mengambil alih uh, beberapa projek uh, berkenaan dengan China di SEMAK hmm. uh, dan juga kita melaksanakan dan juga meneruskan projek tersebut. Namun proses kemakan itu adakah ia memberikan satu sentimen negatif kepada hubungan dan juga kepada kepercayaan pelaburan antara China dan juga Malaysia. kita mesti lihat dari konteks ah uh, uh, kontrak yang ditandatangani ah uh, sebelum pakatan harapan ambil. alih. Uh, ini memang uh, kontrak yang tidak uh, yang berat sebelah. Dan apa yang kerajaan lakukan sekarang apa supaya kita semak semula kontrak tersebut dan kita gembira kerana kontrak projek-projek uh, berkenaan seperti ECIL, Bandar Malaysia, TRX dan sebagainya masih boleh diteruskan dengan terma yang lebih uh, saksama uh, yang akan pasti akan menjaga kemampuan kedua-dua pihak mm -hmm. sama ada negara China maupun di Malaysia. Mm -hmm. Jadi saya rasa projek-projek uh, tersebut akan uh, menepati sasaran supaya uh, kita uh, bersama-sama uh, bermanfaat daripada projek tersebut. Jadi hubungan yang uh, yang berhormat Dr. sifatkan sebagai hubungan adik-beradik, abang-adik, hmm. uh, bersaudara itu adakah ia terjejas ataupun tidak? Uh, saya rasa ini penting memang kita dengan negara China ada 47 uh, tahun 45 tahun 45 tahun kita ada diplomatic relation mm -hmm. dan uh, setakat ini uh, ada trade uh, perdagangan antara kedua-dua negara uh, semakin meningkat dan uh, negara China juga merupakan antara pelabur yang paling besar untuk kita jadi memang hubungan uh, negara China dengan Malaysia memang begitu erat dan kita sepatutnya memperkuatkan uh, kerjasama tersebut tetapi mesti ambil kira bahawa kerjasama itu atas, atas uh, equality atas um, ke kemampuan bersama dan uh, ini prinsip yang kita harus uh, pertekankan. adakah um, doktor juga dan juga kerajaan Pakatan kata harapan melihat kepada peningkatan pelaburan dari China masih lagi diteruskan. Yes. Kerana kita dapat lihat Januari hingga September pelaburan daripada China mungkin menyederhana kepada sekitar 7.1 bilion hmm. dan jumlah ini adalah sekitar 50% daripada apa dicapai pada tahun hmm. lepas. Jadi adakah mereka masih lagi berminat untuk melabur di Malaysia dengan syarat-syarat yang dikenakan ini adakah masih wujud um, minat tersebut? Saya pasti kalau kita lihat dalam uh, setahun dua ini memang satu era yang tidak menentu bukan setakat untuk Malaysia dengan negara China tetapi dari segi suasana antarabangsa apabila ada uh, trade war antara uh, negara China dengan Amerika Syarikat dan juga uh, peralihan kuasa yang berlaku di Malaysia jadi ini mungkin menimbulkan ketidaktentuan jadi saya pasti uh, looking forward uh, keadaan akan bertambah baik dan dengan hubungan yang begitu erat dan kita juga tahu Perdana Menteri telah melawat negara China berkali-kali dan saya pasti hubungan kita akan dipertingkatkan dan kita akan alukan lebih banyak pelaburan dari negara China. Bukan setakat mereka akan bawa setakat dana tetapi juga antaranya teknologi-teknologi yang mungkin kita boleh dapat faedah. Dan uh, terakhir sekali berkenaan dengan uh, ucapan uh, yang berhormat doktor, hmm. uh, berkenaan dengan kita harus menolak unilateralism, hmm. uh, nationalist populism hmm. dan juga menolak tindakan pembulian negara-negara uh, yang kaya uh, dalam uh, order dagangan dunia. Hmm. Uh, mungkin doktor boleh terangkan um, perincian tersebut. Kenapa ini penting untuk um, negara seperti Malaysia contohnya serta hubungan antara Malaysia dan juga China? Sebab kalau kita lihat uh, sebelum ini, uh, kalau kita masuk rundingan TPPA sebelum ini, memang tema-tema di dalam TPPA masa itu memang berat sebelah uh, lebih kepada Amerika Syarikat. Dan kita juga tahu uh, khususnya Amerika Syarikat dan EU, mereka akan teruskan cara mereka sebab mereka ada uh, size ekonomi yang begitu besar. Apabila kita runding satu dengan satu. Jadi kita akan tidak ada kedudukan untuk runding sama rata dengan EU dengan Amerika Syarikat. Jadi adalah adakah adalah lebih baik kita runding secara multilateral. Banyak negeri negara bersama khususnya untuk Malaysia atas ASEAN platform dan kita boleh dapatkan terma yang lebih berpihak kepada negara-negara kecil seperti Malaysia. Jadi kita juga gembira lah kerana negara China juga itiraf kepentingan multilateralism, kerjasama di bawah WTO dan kerjasama dengan negara-negara jiran dan kita sepatutnya gunakan platform ini untuk kita promote multilateralism dan bukan cara setengah-setengah negara besar yang akan yang mereka yang akan menentukan Bagaimana kita buat bisnes? Apakah uh, regulation, peraturan, peraturan untuk buat bisnes? Jadi saya rasa multilateralism ini adalah platform yang terbaik untuk uh, negara seperti negara Malaysia dan juga uh, ASEAN partner supaya kita boleh uh, protect, pelindungi uh, our interest. Okay. kembali pada angka-angka berkenaan dengan uh, pelancongan berkenaan dengan kesihatan, perjalanan kesihatan, ya, health care tourism. Uh, tahun 2018 jumlahnya adalah 1.2 juta uh, pelancong. 2018 uh, kemudian menyumbang kepada 1.5 bilion uh, ringgit uh, kepada hasil uh, untuk pelancongan uh, berkenaan dengan kesihatan. 2020 sasarannya 2 bilion. Lonjakan ini akan dibantu oleh uh, apa yang berhormat? Uh, saya rasa yang pertama, kita memang ada promosi yang, uh, yang, yang, yang kita akan pertingkatkan untuk menjelang 2020. Dan uh, kedua, kita adakan uh, Visit Malaysia Year 2020 yang ini uh, kita jangka jumlah pelancong akan meningkat. Dan kita juga harap apabila pelancong datang ke Malaysia bukan setakat... Uh, luksi-luksi tetapi <laughs> mereka juga boleh menempati uh, dari segi taraf uh, jagaan kesihatan yang canggih di Malaysia dan untuk health tourism ini kita sebenarnya telah sasarkan tiga kategori yang pertama untuk infertility uh, khususnya IVF yang kedua uh, rawatan kardiologi uh, jantung dan ketiga rawatan kanser dan negara China ini yang sedia ada, kita tahu rawatan untuk infertility ini memang popular dan Malaysia Health Tourism Board telah adakan beberapa outpost di negara China untuk perkenalkan servis perkhidmatan yang ada di Malaysia supaya pesakit atau mereka yang memerlukan rawatan tersebut melalui outpost tersebut boleh pergi ke Malaysia untuk terima rawatan seperti IVF, mm -hmm. memang IVF rawatan IVF di Malaysia memang terkenal di kalangan uh, masyarakat di negara China. Mm -hmm. di Jadi ia juga adalah untuk mencapai sasaran 800 uh, ribu uh, pelancong berkenaan dengan penjagaan kesihatan yeah. pada tahun 2020. Mm. Apa lagi um, um, yang dilakukan oleh Kementerian Kesihatan bersama dengan agensi-agensi lain mm. yang terlibat untuk meningkatkan lagi jumlah tersebut? Uh, sebenarnya, apa, bukan kita setakat doing our post tetapi uh, juga buat uh, program uh, exhibition di di beberapa tempat bukan setakat di China mm -hmm. tetapi juga di Eropah di Indonesia dan sebagainya dan biasa kita adakan kerjasama dengan hospital-hospital yang memberi perkhidmatan untuk uh, pelancong kesihatan ini dan kita buat program uh, ada kala buat program uh, penerangan mm -hmm. Ada, tangga, ada juga buat uh, program promosi melalui Facebook, melalui media sosial dan sebagainya. Jadi uh, memang uh, kita tahu uh, industri pelanjungan kesehatan ini bukan bukan setakat Malaysia yang minat mm -hmm. saja, tetapi negara-negara seperti Thailand dan Singapura juga agak agresif dari segi promosi dan uh, kita harap kita dapat. Uh, mengatasi dan uh, prestasi mereka dan kita boleh capai sasaran kita. Dan kita lihat antara pesaing bagi traditional chinese medicine hmm. uh, adalah Singapura juga. Hmm. Malaysia bagaimana pada ketika ini dan juga ada uh, usaha untuk meningkatkan lagi kajian research and development dalam bahagian tersebut uh, untuk menarik lebih ramai uh, pelancong kesihatan dari China. Uh, memang dari segi uh, traditional chinese medicine memang ada hubungan erat Uh, antara community traditional chinese medicine daripada China dan uh, dan Malaysia. Uh, memang ramai antara mereka yang uh, belajar atau mempraktik traditional chinese medicine ini belajar daripada uh, negara China uh, khususnya di Shanghai di beberapa university di sini dan uh, ada hubungan yang agak erat dan kemanakan ubat-ubat uh, herba Uh, berasal juga daripada negara China, Tetapi kita juga ada peluang Untuk kita bangunkan uh, Ubat herba tempatan di Malaysia Yang paling uh, istimewa dan paling masyur adalah tongkat alih mm -hmm. Dan uh, kalau kita lihat di, kom di kalangan komuniti Tradisional Chinese medicine di negara Cina uh, Kalau kita sebut tongkat alih Mereka tahu apa itu tongkat alih dan aa, memang mereka juga import penkatalis daripada Malaysia. Jadi ada ruang yang besar untuk kita kerjasama dan memang kita harus promote aa, dalam bidang ini supaya kita boleh bangunkan bukan setakat capacity kita juga menggalakkan mereka datang ke Malaysia untuk kerjasama. Dan tentunya untuk menarik pelaburan uh, pelancong dan juga uh, pelancong kesihatan Tidak kira dari mana sahaja, kualiti uh, harus ditingkatkan, kepakaran yeah. harus ditingkatkan yeah. Dalam masa yang sama, kos harus juga kompetitif hmm. Bagaimana ini diimbangkan dalam uh, sektor uh, penjagaan kesihatan uh, Saya kira swasta di Malaysia, swasta, dalam masa yeah. yang sama tentunya hmm. um, awam di Malaysia hmm. Kalau kita lihat uh, persaingan kalau kita persaingan uh, antara say, Malaysia dengan Singapura, Malaysia dengan Thailand, ini tiga negara yang paling aktif dalam industri pelancongan kesehatan. Kita banding dengan Singapura dari segi kos kita memang advantage uh, jauh lebih uh, murah kalau banding dengan Singapura. Uh, banding dengan uh, Thailand, kos kita mungkin lebih kurang sama. Mm -hmm akan tetapi kualiti yang ada di Malaysia jauh lebih baik. Dan bukan setakat itu, kita di Malaysia kita ada kelebihan dari segi ke, keupayaan untuk komunikasi. Kita ramai yang boleh uh, berucap uh, bertutur dalam uh, bahasa Inggeris, ada boleh uh, berkomunikasi dengan bahasa uh, Cina, bahasa Mandarin. Dan Jadi, dalam aspek ini, kita memang ada kelebihan mm -hmm. dari segi kos dan dari segi ke keupayaan kita untuk berkomunikasi. Mm -hmm. Kepakaran pula bagaimana? Kerana kita selalu Kata mendengar ada. berkenaan dengan doktor uh, tidak dapat placement, uh, berkenaan dengan kaki tangan uh, hospital. Mm. Uh, adakah kita ada kepakaran yang bagus untuk menampung kemasukan dan juga usaha menarik uh, pelancong kesihatan ini? Uh, sepatutnya. Kalau kita lihat uh, industri, uh, pelancongan kesihatan lebih kepada pusat-pusat uh, uh, swasta mm hospital-hospital -hmm. swasta. Jadi dari segi kepakaran mereka tidak ada tidak ada masalah kekurangan dari segi uh, pakar. Yang kita hadapi adalah mungkin kekurangan di hospital-hospital kerajaan. Mm -hmm. uh, tetapi juga di hospital Kementerian Kesihatan kita juga meningkatkan latihan supaya lebih pakar dilatih mm -hmm. untuk menampungi uh, keperluan di bawah Kementerian Kesihatan. Mm -hmm dan kita juga faham ada setengah senior akan menik, akan uh, retire besara ataupun mereka mungkin pindah ke uh, bidang swasta dan ini akan terus berlaku dan kita perlu lebih ramai pakar untuk uh, menampungi keperluan tersebut yang doktor melihat pada akhirnya ia harus memberikan manfaat kepada rakyat ya, uh, di betul. Malaysia sendiri adakah dari segi uh, transfer of technology daripada swasta ke awam uh, melihat kepada skala hmm. uh, dan juga jumlah um, equipment mungkin yang akan dibawa masuk kos dia mungkin lebih rendah apa yang do, uh, doktor lihat uh, kesannya kepada penjagaan kesihatan awam uh, dengan kemasukan jumlah pelancong uh, kesihatan yang lebih tinggi ke dalam negara saya pasti yang paling penting adalah supaya kita boleh bina capacity uh, di hospital-hospital uh, swasta uh, dan uh, sebab kalau kita lihat dari segi facility hospital swasta dan hospital kementerian kesihatan memang setara. Mm -hmm. uh, bukan yang mengatakan hospital swasta dia lebih canggih. Mm -hmm. Cuma di hospital kerajaan dia lebih uh, queue dia panjang, pesakit ramai. Uh, aka tak begitu ramai uh -huh. tetapi di pihak swasta tetapi kalau pihak swasta tidak membina capacity mereka mereka mungkin beri rawatan untuk penyakit-penyakit uh, biasa jadi dia tidak akan menarik uh, uh, pelancong untuk uh -huh. kesihatan jadi mereka juga perlu ada capacity ada uh, teknologi yang terbaru jadi ini kita galakkan dari segi kerjasama yang ini penting di pihak swasta dan uh, kerajaan harus ada kerjasama supaya tidak ada pembaziran dari segi uh, sumber yang ada. Uh, kita harap kita boleh kerjasama supaya fasiliti yang ada penggunaan fasiliti tersebut boleh dioptimumkan. Uh, tak saya rasa tak ada guna apabila kita pergi ke hospital kerajaan nak buat uh, scan yang canggih tunggu 3 bulan atau bulan-bulan mm -hmm. tetapi di swasta satu hari buat 2 3 scan saja. Mm -hmm. Jadi ini perkara yang kita sedang uh, mempelopori mm -hmm. supaya ada kerjasama supaya sumber yang ada boleh penggunaan sumber tersebut boleh dioptimumkan. Di, di peringkat mana perbincangan tersebut adakah ia sesuatu yang konkret yang kita boleh jangkakan dalam masa terdekat? Tuan -tuan? Uh, masih dalam peringkat awal mm -hmm. kita ini sebab perlu melalui beberapa kementerian bukan setakat kementerian kesihatan sebab ada setengah itu di kementerian pendidikan di mana hospital university dan sebagainya dan juga kementerian kewangan yang mereka akan lihat dari segi implikasi kewangan dan sebagainya dan juga hospital hospital swasta dan pembincangan itu telah berlaku dan akan berterusan. Adakah ini akan memberikan bagaimana doktor, doktor melihat kesannya kepada pesakit-pesakit uh, uh, tempatan di luar sana? Uh, adakah uh, ini akan memberikan mereka akses kepada kesihatan yang um, berkualiti dan lebih pantas? Ya, kita kita harap memang macam tu. Uh, kalau sebab kalau hospital swasta ada kemudahan tersebut dan uh, bila masa untuk menunggu di hospital kerajaan terlalu lama kita boleh gunakan supaya uh, kerajaan mungkin terbing, pertimbangkan beli perkhidmatan tersebut daripada hospital swasta supaya semua uh, pesakit Malaysia boleh menikmati uh, mereka yang tak mampu melalui Kementerian Kesihatan boleh beli daripada swasta Okay. Jadi uh, ini cara yang terbaiklah untuk kita uruskan sumber yang terhad. Okey, uh, dan, dan terakhir sekali doktor ya, kita melihat kepada penjagaan kesihatan uh, hmm. awam tentunya ia uh, seperti doktor katakan -kata tadi itu, hmm. uh, mereka melibatkan kumpulan B um, for B40 kemudian hmm. ada juga kumpulan M40. Hmm. Uh, bagaimana kata doktor melihat tahap penjagaan kesihatan awam uh, selepas tahun lebih Kerajaan Pakatan harapan mengambil hmm. alih uh, apa lagi yang harus dan juga mesti ditambah baik uh, untuk memastikan bahawa Uh, kumpulan yang, ter, uh, yang terkesan dengan hmm. penjaga kesihatan awam hmm. dapat akses yang lebih baik. Kerana kita tahu antara hmm. isu ini adalah menunggu yang sangat lama, hmm. uh, kemudian uh, mungkin akses kepada equipment hmm. yang, yang uh, lama juga. Uh, apa lagi yang harus ditambah lagi? Uh, saya rasa dari segi kemudahan yang disediakan oleh Kementerian Kesihatan uh, ini merupakan satu uh, yang agak murah uh, bayaran yang minimum kebetulan segala yang dipuntukan di Kementerian Kesihatan boleh dikatakan subsidi sehingga 95 hingga 99%. Jadi dan kita juga lihat mereka yang pergi ke hospital kerajaan kemana akan B40, sebahagian besar M40 dan sebahagian kecil T20 pun ada. Jadi ini membuktikan semua lapisan rakyat uh, menikmati kemudahan di Kementerian Kesihatan. Mm -hmm. Cuma kita uh, kita perlu pertingkatkan perkhidmatan yang sedia ada supaya B40 dan M40 ada ruang untuk dapat rawatan di situ. Mm -hmm. Dan memang seperti Riza sebut soal uh, tunggu lama, kesesakan, uh, fasiliti yang agak terhad. Pakai yang agak terhak, ini adalah masalah yang kita kena pasti dan kita akan berusaha untuk uh, untuk selesaikan masalah tersebut. Jadi uh, ada beberapa perkara yang kita tekankan di sini. Yang pertama kita harap rakyat sehat semua. Dan kalau kita lihat masalah sekarang beban penyakit yang paling tinggi adalah uh, beban penyakit non communicable diseases (NCD). Seperti darah tinggi, kencing manis, sakit jantung, kanser dan sebagainya. Dan dari segi beban penyakit ini, kebanyakan penyakit ini boleh diubah, boleh dikurangkan melalui cara hidup yang sehat dengan senaman selalu, makanan yang sehat dan juga elakkan rokok, kurangkan alkohol dan sebagainya. Jadi kita galakkan supaya rakyat semua amalkan cara hidup sehat dan juga amalkan saringan kesihatan supaya apabila ada kecemasan darah tinggi boleh dirawat dengan peringkat awal. Jadi beban penyakit akan kurang. Mm -hmm. Ini aspek dari segi NCD. Mm -hmm. NCD juga uh, merangkumi aspek uh, kesihatan mental juga. Jadi ini satu aspek. Yang satu lagi kita juga perlu pertingkatkan dari segi perkhidmatan yang diberikan di kemudahan Kementerian Kesihatan seperti hospital. Jadi jadi kita terus bina hospital yang baru dan juga klinik-klinik kesihatan yang baru. Tetapi tahap yang kita bina tak mungkin boleh mendapati keperluan. Jadi kita juga harap meningkatkan dari segi efisiensi melalui electronic medical record. Apabila kita boleh computerize semua kemudahan kita harap uh, mutu perkhidmatan uh, dari segi uh, pengalaman untuk pesakit uh, lebih selesa apabila kita komputerize program tersebut. Terima kasih yang berhormat Dr. Lee Buncai, Timbalan Menteri Kesihatan membincangkan hmm. berkenaan dengan pelbagai perkara daripada ucap pertama WCEF 2019 kepada penjagaan kesihatan swasta dan awam di Malaysia serta kenapa anda harus menjaga kesihatan anda sebelum ia terlambat dan juga uh, tentang penjagaan dan rawatan uh, kesihatan awam. Saya Rizal Zakapli ini extra bersama dengan uh, jurukamera Muhammad Rozli Matsani dari WCEF di Hangzhou.